Cikgu? Ya? Yeah. Kalau soalan kameran kan, putaran semua tu kalau dia cakap 180 kenapa kadang-kadang kena bahagi dua kadang-kadang tak payah bahagi dua? Saya keliru lah cikgu. Oh, kalau adik keliru biar cikgu jelaskan tapi cikgu perlu bawa adik kepada satu konsep. Masak-masak. Siapa yang biasa tolong mak dia kat dapur dia akan faham konsep ni dengan begitu mendalam sekali. Video ini dibawakan khas oleh anda oleh Cikgu Hasan dengan kerjasama Cikgu Aizuddin Yusof. Sebelum itu, cikgu perlu jelaskan ada beberapa jenis mangkuk. Ada mangkuk dengan tapak lengkung, macam uh, separuh bola lah kiranya. Dan juga ada yang bertapak rata. Tapak rata dia tak jatuh lah kan, dia stable saja dia punya permukaan. Yang ni lengkung habis. Dan untuk mangkuk ini, kita ada penggilis. Ada gilis yang macam tu, ada gilis yang lengkuk je kat tepi, lepas tu dia lurus, lengkuk balik. Ada yang berlengkuk separuh saja dan ada yang lengkuk skrat dan lurus. Hmm. So, ikut mangkuk yang sesuai. Dan untuk memudahkan kefahaman kita, anggaplah penggilis ini adalah efektif tahap gila. Sekali dia gilis, dia hancur. Kalau anda pernah pergi kedai mamak, anda akan dapati kat belakang kedai dia ada satu dulang besar gila. Dulang yang sangat besar. Kalau letak seorang manusia, duduk duduk dekat sini. Dan kita ada satu hirisan pisau yang panjang. Dalam itu ada semua cili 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 yang mana pisau ni dia akan berpusing-pusing menggiliskan semua cili cili. Dapatlah nama cili gilis. Nah, sebelum masak pastikan dulu cili anda dipotong. Yeah, ready. Barulah cikgu akan giliskan dan ini adalah rupa cili sebelum digilis. Bila digilis dikemek habis menggunakan cikgu punya penggilis yang 100% efektif. Dari pandangan tepi, rupa dia macam ni. Nampak kan? Dia kemekkan terus, cili dah jadi senipis kertas. So, penggilis ni bila letak dalam mangkuk yang sesuai dengan rupa dia dan kita letak cili ke dalam, maka dari pandangan atas, cikgu akan lukiskan rupa dia titik-titik merah saja mewakili cili. Iyalah, cikgu tahu cili panjang tapi sebab susah nak lukis, cikgu buat dot-dot-dot saja. Bila bilah itu dipusingkan macam dekat kedai mamak tu, maka cili akan digilis dan rupa digilis dia kena kemek dan buat garisan-garisan yang panjang-panjang macam tu ya so proses menggilis kalau cikgu punya bila tadi separuh saja kan kalau anda ingat balik semula rupa dia separuh saja maka pandangan daripada atas kita akan ada empat kemungkinan putaran putaran atau gilis sama ya dalam bahasa matematik dipanggil putaran bahasa English revolution dan ada juga sekali-sekala cikgu nampak dalam soalan menggunakan perkataan kisaran Alright, so yang mula-mula kalau dikata putar 90 darjah bermaksud daripada mula dia akhir dekat sebelah bawah 90 darjah maka cili-cili semuanya akan digilis seperti berikut. Semua dah kena gilis. Manakala kalau 180 darjah dari mula dekat sebelah kanan akhir sekali dia akan duduk dekat sebelah kiri menyebabkan semua cili-cili telah digilis dan rupa dia seperti berikut. Yang sebelah atas tu belum lagi digilis. Jika diputarkan 280 darjah, mulanya dari sebelah kanan dan berakhir di sebelah atas menyebabkan semua cili-cili dalam ruang itu digilis. Ingat di ya, kelas sebenarnya ada banyak gila cili, cikgu cuma buat beberapa titik saja supaya tak keliru ya. Ada baki kat sini yang tak digilis. Manakala kalau manakala jika diputarkan 360 darjah bermaksud daripada tempat ia bermula, dia akan kembali ke tempat yang asal, menyebabkan semua cili dalam proses itu digilis habis. Bagaimana pula kalau bilahnya berbentuk seperti ini? Jika dimasukkan dalam mangkuk yang sama bentuk dengannya dan diletakkan cili ke dalam pandangan atas akan kelihatan seperti berikut. Proses menggilis ada beberapa sahaja. Yang pertama, jika putar 90 darjah dari mula dia melintangkan. Lepas tu bila berahi dia akan duduk seperti berikut. Kenapa pula? Kerana bilah sebelah kiri contohnya yang ni hanya akan bergerak ke sebelah atas. 90 darjah. Maka hanya sebahagian cili saja akan dikisar. Manakala bila sebelah kanan akan turun ke sebelah bawah 90 darjah. Maka hanya cili dekat sebelah sini saja yang digilis. So, ada baki kawasan yang tak digilis. Jika putaran 180 darjah dari mula dia melintang, ia akan menghasilkan bentuk yang sama. Kenapa pula? Sebab garisan yang warna purple ini dia akan berpusing sampai duduk sebelah kanan menghasilkan bentuk macam manakala sayap sayap sebelah kanan akan dipusingkan 180 darjah duduk sebelah kiri maka dalam proses ini semua cili dalam bekas digilis jika anda sudah faham konsep ini jom kita lihat apakah jenis bilah yang digunakan dalam soalan caranya lihat sempadan ataupun batasan maksudnya tempat yang ditutup kalau cikgu ada bentuk seperti ini ini tiada batasan ia bukan satu kawasan ia terbuka. Kawasan tersebut harus ditutup. Barulah kita menamakan kawasan tersebut dibatasi. Ada tiga jenis soalan biasanya. Dibatasi oleh dua garisan. Contoh yang pertama. Dibatasi oleh lengkung dan paksi X. Perasan tak? Soalan tak maklumkan apa-apa tentang paksi Y. Bermaksud kawasan kita hanyalah seperti berikut. Menunjukkan kita mempunyai bilah yang berbentuk seperti bentuk U terbalik kan? Anda perlu terbalikkan lah kalau nak gunakan alatan ini. Maka letak dalam mangkuk. Pandangan daripada atas akan kelihatan seperti satu garisan lurus. Berapakah darjah putaran supaya semua cili di dalam digilis? Jawapan dia, 180 darjah. Kerana 180 dekat sebelah kerana 180 darjah akan menyebabkan dua-dua bilah bertukar tempat, maka semua cili dalamnya akan digilis. Maka soalan seperti ini, satu putaran lengkap ialah 180 sahaja. Contoh kedua, lengkung dan garisan Y sama dengan 5. Y sama dengan 5 lebih kurang dekat atas dan ia sebenarnya panjang. Maka dua kawasan yang dimaklumkan ialah lengkung dan juga Y5. Kawasan ini adalah mirip dengan pisau yang berbentuk huruf U. Pandangan daripada atas ia kelihatan lurus. Untuk buat satu putaran lengkap agar sumu cili digilis, kita hanya perlukan 180 darjah. Soalan yang dibatasi tiga garisan. Contoh soalan, lengkung. Lebih baik kalau pelajar lukis tempat lain semula ya. Lengkung, Pak X paksi Y. Bila kita habis lukis, didapati bahawa terdapat dua kawasan, sebelah kanan dan sebelah kiri. Soalan seperti ini, kita hanya akan menganggap bahawa ia mempunyai satu bilah sahaja. Kenapa pula? Sebab bila kita lihat sebagai contoh paksi X, paksi Y, bila terbelah kepada bentuk seperti ini, kita akan maklumkan ada empat sukuan, betul? Dan setiap satunya berlainan daripada bentuk yang lain. Sehingga kan diberi nama-nama berbeza. Tirus, cakar, refleks. Sama juga seperti bentuk soalan lakaran ini. Kanan dan kiri dianggap dua kawasan berbeza. Maka kita hanya ada satu belah sahaja bilah. So, bilah kita kalau terbalikkan rupa dia seperti ini sahaja. Jika diletakkan dalam mangkuk, rupa dia akan menjadi satu belah sahaja. Maka satu putaran lengkap bagi menghasilkan cili-cili yang digilis habis-habisan ialah 360 darjah. Contoh kedua, lengkung. Cikgu lukis balik. Y sama dengan 5. Y sama dengan 5 tinggi sikit. Lebih kurang macam ni. Okay. Dan paksi X. Perasan tak soalan tidak maklumkan paksi Y? Bermaksud kawasan yang dimaksudkan ialah ini. Ini adalah rupa pisau dengan permukaan sebahagiannya lengkung dan sebahagiannya rata. Jika diletakkan dalam mangkuk, rupa dia akan jadi daripada pandangan atas lurus. Maka berapa darjah putaran supaya semua cilinya digilis? Jawapan dia, 180 darjah. Contoh yang terakhir dibatasi oleh empat garisan. La haula wala quwwata illa billah. Biasanya pelajar serabut bila tengok lukisan. Apatah lagi kalau soalan tu mempunyai garisan-garisan lengkung yang lain atau garisan lurus yang lain, maka disarankan untuk lukis semula garisan ini di tempat lain. Lengkung, paksi x, paksi y dan y sama dengan 2. Tinggi sikit. Wow, mana satu kawasan ni? Ha, ah, ini mencabar. Ingat kelas, semua kawasan harus disentuh oleh setiap satu garisan ni. Kawasan yang salah ialah kawasan di atas. Kenapa pula? Sebab kawasan ini tidak sentuh paksi X. Jadi, kawasan mana? Kawasan sebelah bawah. Jawapan dia, kenapa pula? Kerana ia disentuh oleh empat garisan. Paksi X, paksi Y, Y sama dengan dua dan lengkung. Cikgu hanya lukiskan sebelah kanan. Kenapa? Sebab ini dikira sebelah kanan dan ini sebelah kiri. Kanan kiri tak akan wujud kalau dia hanya maklumkan lengkung paksi X dan garisan Y sama dengan 2. Maka dia punya pisau adalah satu pisau yang panjang. Sebelah kiri, ia terbelah oleh Pak Y. Maka kita punya pisau adalah lekuk sebahagian sahaja dan lurus. Bila diletakkan dalam mangkuk dan dilihat dari pandangan atas, dapat rupa seperti itu. Untuk menghasilkan satu putaran lengkap agar semuanya cili digilis, kita akan pusingkan 360 darjah. Kalau sudah faham ni, insyaAllah kita dah boleh jawab soalan SPM. Soalan SPM 2018, nombor 10. Soalan C. Cari isi padu kisaran. Tengok tu. Kisaran. Kadang-kadang putaran. Dalam pai apabila rantau yang dibatasi oleh lengkung. Jadi cikgu akan lukis balik ya. Lengkung. Garisan lurus OX oh, sama dengan 8. Dekat mana X sama dengan 8? Daripada persamaan yang diberi dalam soalan. Oh, 6 ialah pintasan dekat sini. Maka 8 terletak di hadapan. Anggaran saja ini adalah X sama dengan 8. Ingat ya kelas. X sama dengan 8 bukan garisan ni kecil. Tetapi dia adalah panjang. Jadi kawasan yang cikgu dapat, adakah ia satu bilah bentuk U ataupun separuh saja? Jawapan dia ialah, sila lukis. Lengkung, garisan X sama dengan 8, kita dapati bilah kita bentuk U. Dikisar melalui 180 darjah pada paksi X. Jangan, jangan risau, gambar ni sengit saja. Pusingkan kertas peperiksaan anda dan rupa dia akan jadi normal. Kalau pisau ini diletakkan dalam mangkuk, bentuknya akan jadi satu garisan melurus. Jadi berapa darjah supaya dapat satu putaran lengkap? Betul, 180 darjah. Sebab itulah dalam soalan ditulis 180. Tidak perlu bahagi dua kerana kita dapat formula penuh. Untuk pengetahuan pelajar, formula untuk sari isi padu pi x kuasa 2 dy ataupun pi y kuasa 2 dx kedua-dua ni menganggap bahawa satu putaran lengkap agar semua cili digilis. Contoh soalan dalam SPM tahun 2013. Cikgu fokus kepada yang berkaitan X sama dengan Y kuasa 2 tambah 2 mewakili lengkung. Dan lengkung ini dilukis sekerat sahaja. Sebenarnya lukisan dia seperti berikut. Hal ini kerana soalan tahun 2013 ia adalah sama. Bezanya pintasan paksi X saja berbeza. Tetapi persamaan dia sama. X sama dengan Y kuasa 2 tambah dengan apa-apa nilai. Jadi lukisan dia sebenarnya penuh tetapi ini tak ada masalah. Kita sambung baca soalan C. Dia kata kawasan yang dibatasi lengkung untuk elak keliru cikgu lukis tempat lain garis lurus x sama dengan 3 x sama dengan 3 dilihat dekat situ dan rupa dia sebenarnya panjang jadi begini dan paksi x dia kata oh ada 3 garisan paksi x pula dia kata Pish. maka kita ada 2 kawasan saja satu bilas saja sebenarnya bukannya dua bermaksud bila cikgu adalah bentuk seperti ini diletakkan dalam mangkuk mangkuk bentuk bulat maka Daripada pandangan atas, kita hanya dapat satu jejari sahaja. Untuk buat satu putaran lengkap, berapa darjah diperlukan? Betul, 360 darjah. Sebab itu soalan ini 360 darjah. Dan tidak perlu apa-apa olahan seperti bahagi dua ataupun darab dua, tak perlu. Kerana satu putaran lengkap telah dipenuhi. Andai kata soalan berubah dekat sini dan minta 180 darjah, bermaksud formula kita yang standardnya menghitung putaran lengkap dia nak separuh saja kan macam cikgu katakan tadi maksudnya diubah ni jadi 180 darjah bermaksud pelajar tersebut haruslah bahagi 2 kerana bentuk formula ni dapat satu kawasan penuh kalau nak 180 kita nak separuh saja baru bahagi 2